Eh, jap. Adalah orang semalam PM saya, dia bagi tahu barang dia habis rosak teruk kotak-kotak yang dia punya. Kemudian barang kat dalam tu orang malam lah rosak tak kan. Cuma saya tanya lah dia, tak pasang wooden frame ke waktu nak shooting barang lebih percaya? Lepas tu dia jawab, eh tak pula, perlu ke? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Razali daripada MyWow. Sekarang ini saya nak share dengan anda 5 perkara yang diambil mudah oleh pengusaha borong Cina ni yang baru dah up, yang baru nak start meniaga cari barang dekat China. So ada 5 perkara yang mereka boleh tersilap langkah. Perkara pertama adalah mentaliti yang kurang jelas. Apa mentaliti ni? Untuk anda borong daripada China, anda harus ada satu mentaliti di mana anda kena ingat tidak hanya satu tempat sahaja yang boleh anda cari barang. Kalau anda belajar Taobao, anda belajar 1688, anda tahu Shopee, anda tahu JD.com, anda tahu Pinduoduo, tak salah belajar sebuah benda. Bukan kerana faktor Taobao sahaja yang murah, bukan kerana 1688 sahaja yang murah, atau Pinduoduo sahaja yang murah, atau Shopee je yang murah. Tidak. Itu semua adalah platform e-commerce di mana anda kena tanamkan dalam mindset anda supaya anda berhak untuk memilih apa sahaja platform yang anda mahir, di mana anda boleh membandingkan harga, melihat kualiti produk sekaligus dapat buat penjimatan. Kan bagus kalau kita tahu banyak benda, betul tak? Ini tidak, hanya tahu satu-satu tu aja. Bolehlah salahkan siapa-siapa yang mengajar, dia kata mereka tertipu dan sebagainya. Sebenarnya tidak, sebenarnya tidak. Lain produk, lain dia punya marketplace. Itu yang harus anda kena faham dulu. Yang kedua pula adalah di mana pengusaha-pengusaha ni dia suka memaksa. Jangan buat macam tu. Kalau anda baru nak start membeli borong daripada China, jangan kita suka memaksa seller-seller dekat China. Sebab mereka ni sanggup dia jual apa sahaja. Bila kita push harga lebih rendah, kadang-kadang dia boleh membawa kepada faktor di mana pihak seller ni boleh bertindak untuk menipu kita. Dia boleh bagi harga yang kita nak tapi dengan kualiti yang kita tak nak. Itulah yang bahaya je. Jadi jangan terlalu memaksa lah. Yang mana kalau kita memang ada komunikasi yang baik, InsyaAllah dia boleh bagi harga diskaun yang baik lah untuk kita. Tapi kalau kita duk push dia juga, akhirnya habuk pun tak ada. So jangan. Alright, yang pertama dah, yang kedua dah, kita pergi yang ketiga pula, iaitu tidak mahir cost shipping. Ini banyak terjadi bila dia nak beli barang daripada China dan nak buat full order ke pre-order ke. So dia akan ambil sejumlah duit daripada customer dulu sebelum dia order dengan pihak kilang. Jadi dekat sini isunya adalah bila dia dah borong semua barang, bila sampai nak bayar harga shipping, semua jadi lari. Kenapa? Dia telah jual produk itu dengan harga yang jauh lebih murah daripada harga sebenar kos barang. Kos barang ni bukan sekadar harga barang, ianya termasuk dengan kos shipping daripada China ke Malaysia. Jadi itulah yang menyebabkan orang akan rasa macam sedih lah. Ialah berhasrat nak beli barang daripada China untuk jual dapat untung, tapi dia untung tak dapat, rugi pula dapat. Jadi ingat, anda kena belajar selok-belok kira kos shipping lah terlebih dahulu. Itu syarat wajib lah sebenarnya untuk anda nak start berniaga barang daripada China. So, apa pula poin yang keempat? Poin yang keempat ini, saya mahu anda kena tekankan benda ni. Kalau anda ingin berjinak-jinak dengan industri borong daripada China ni, anda kena rajinkan diri untuk buat QC. Apa QC? Quality control barang anda. Macam yang saya bagi tahu awal video ni lah. Ada orang komplain dekat MyWow, dia kata barang diterima dalam keadaan yang rosak. Tak jaga betul ke? Tuan-tuan, daripada seller nak hantar ke warehouse, dah pakai kurier dah. Lori, kereta, motor. Jadi benda-benda tu di bawah tanggungjawab kurier mereka. Kemudian daripada warehouse nak tunggu ke shipping, dah berapa hari dah dekat warehouse.
daripada warehouse nak pergi ke kargo, pakai kuli lain pula. Daripada kargo nak pindah ke dalam kapal terbang ataupun nak pindah ke dalam kapal laut, kapal kontena, dah tugas orang lain pula. Daripada kontena, daripada kapal tu nak berlabuh di pelabuhan Malaysia kita ni, ha, dah ada orang yang uruskan perpindahan daripada kapal kepada darat. Jadi banyak proses yang terlibat. So kena ingat kalau kita beli barang yang mudah pecah, barang fragile, tolong jaga quality control. Anda kena tanya seller, minta dia packaging elok-elok, bubble wrap cukup-cukup, kalau perlu wooden frame, tambah wooden frame. So itu lebih baik sebenarnya. Dan last sekali, saya mahu kepada anda untuk tanamkan dalam fikiran kita supaya tidak tergesa-gesa. Janganlah kita rushing sangat nak beli barang dari China ni. Kalau boleh, kita susun masa kita dengan lebih baik. Kalau tahu nak berniaga pada bulan 8, bulan 6 tu dah buat dah riki-riki barang. Bulan 7 dah start dah untuk order dan shipping kan. Supaya sebelum bulan 8 tersebut, kita dah terima barang dalam keadaan yang baik. Dan kita pun tidak rushing. So elakkan tergesa-gesa. Itulah nasihat daripada Marwah. Ingat, Marwah tak lari. Marwah ada di sini. Marwah akan sentiasa membantu anda.